Soalnya bukan, bukan whether rakyat ni sempurna tak untuk kita bagi mandat kepada rakyat It is, the soal sebenarnya, politicians kita ni percaya tak yang rakyat Malaysia ni boleh membuat keputusan yang baik Position PSM memang uh, selama-lamanya ialah memang kita 100% untuk uh, pilihan raya uh, Latihan in any form Can only be a stepping stone. Uh, it is a good time to start, and I completely agree with that. Tapi in the long run, if in a true democracy, kita must berusaha. Our goal must be the uh, raya. So I just have only five slides, okay, and I'm just gonna run through them very quickly. So the first one is just sejarah. Uh, I think many orang nation, maybe not uh, so aware of um, why why. Why is this not a new thing? Okay, and PPT actually is not a new thing, and like why we mentioned, right? It was here sebelum merdeka, selepas merdeka, also it was here. Okay, and it did not get stopped because of the sunrise. Yeah. It got stopped because of a certain politic, and it, it makes sense, right? Because of the confrontasi Indonesia. Tapi kita dah 60 tahun lepas confrontasi. And, and this is the time. Why was it not brought back? Okay, and we need to understand ini bukan idea baru, bukan idea Barat. Inilah sejarah kita, sejarah Malaysia. And as you can see, okay, yang paling penting because currently Malaysia we are very big on um, our decisions. In 1965 sampai 1968 kita memang kerajaan semasa memang menumpukan suruhan jaya di raja akan happen dan hasil hasil daripada suruhan ini suruhan diraja ini mengesyorkan kita mesti membawa balik uh, pilihan raya tempatan kepada rakyat mereka dah mengesyorkan syur dan perlu start di ibu kota we must start with big cities tapi apa yang terjadi Kerajaan semasa itu Mengabaikan dia okay, Mengabaikan dia And mereka seal the deal dengan menubuhkan uh, Undang-undang Akta Kerajaan Terbatal 1976 Then make sure that All of your uh, counsellors Akan dilantik Bukan melalui pilihan raya Okay so that is the Brief history My uh, point hari ini juga Bukan untuk Mengutuk dan mengkritik seorang. Inilah untuk mengkritik sistem, bukan itu bukan seorang. Radial sistem. Sistem ini memang perlu reform. Semua orang I think tahu itu dah. Tapi apa yang menghalang reformasi ini? It is undang-undang. So kita tak boleh tak boleh membawa reformasi tanpa menggubal undang-undang yang lain, memindal undang-undang yang sedia ada. So some of the things yang the masalah dengan sistem GDKL ialah obviously accountability tak ada because it goes up. GDKL answers up. You must ingat perundingan dengan rakyat bukan accountability. I dengar you punya uh, worry, I dengar you punya uh, your hardship and then I buat benda lain because there's accountability. The wakil does not come to the rakyat. That's one. Number two, there's no system uh, check and balance. Right? There's no system check at all. Right? We have uh, banyak form-form lah dekat online. Right? You can uh, submit your complaints tu tempat apa, lungkang yang uh, banjir. And, walau I Muhammad, mean, even if in reality, memang mungkin Datuk Bandar tak ada kuasa maybe uh, in reality. Tapi, the undang-undang memang membagi kuasa penuh kepada Datuk Bandar. So itu mesti dipindah. That is uh, for sure lah. And like I uh, mentioned before, so the PAC, which is the uh, Datuk Kuasa Kira Kira, uh, Kira Kira Wang, right? They found banyak benda, right? Yeah. A lot of issues. 12 issues to be exact. And they also, what? 11 recommendation. And one of them was to have counsellors And one of the, and I, I just wanted to put uh, tiga isu ni yang saya rasa, saya, bila saya baca benda ni, like last year, I was kind of shocked lah. So the first issue, right, bantan awam diabaikan dan ruang hijau, gazetted reserves, were also di terjejas. Our green lungs in KL is rapidly decreasing. We know this, You see in court cases taking BBKL to court, right? We've seen um, protests, protests daripada rakyat biasa. Federal Hill, Taman Rimba TTDI. Semua ini is, is real cases, right? And this are by orang biasa. Kena ambil dinki aku kau bela, kan? Lah. Okay? Nombor dua. And this, this is the akta lah yang bagi kuasa penuh. Memang akta ini dari penuh. And nombor tiga. One thing they found was tanah kerajaan dijual di nilai pasaran because formula premium tak diubah untuk 30 tahun. Right, which of course, later di BKL, buat aa, uh, think dia mubahit Tapi because, this is not because orang, again ah eh, It is because tak ada system check and balance, tak ada orang yang boleh advise that And one more thing is, because of the um, after, the advisory board untuk Datuk Bandar Cannot work together to membuat decision making sama-sama dengan Datuk Bandar Perut bandar does not have any uh, obligation untuk dengar <sum> advisory board dan ubah. Konflik politik dikurang. And this one is lain sikit. Because banyak orang kata konflik akan tambah. But the reality is, bila kita ada wakil rakyat yang banyak, first, your wakil negeri, wakil parlimen, also beban dengan kekurang. Kerana you will have more wakil rakyat to bring feedback of what's happening on the ground. That's one. Number two, dia akan memaksa ahli-ahli politik sekarang ini untuk bekerjasama dengan orang yang berlainan ideologi politik, berlainan bangsa, berlainan kaum. And I think sekarang ini Malaysia memerlukan that a lot. And why correct? You need to be able federal federal government needs to be able to work with PM. Kena bekerjasama dengan PAS. Kena, kena, kena beli VSM, and this is penting. Kalau tak, you will always have this infighting mm -hmm. yang memang you know ada lah. And the next is that cost bureaucracy. I, I hear this a lot, but but every time mahal tak boleh mampu. But this is what I tell people who say that, right? Cost <coughs> urus takbi yang teruk yeah. seperti rasuah, seperti banjir mm -hmm. is way above. Kos pedundi So cost should not be Satu alasan untuk demokrasi Kalau kita memang committed In making this happen So lastly This is what needs to be done Right We need to mansurkan section 15 Okay I and mean, we need to pindah this uh, laws And this doesn't take a lot of uh, effort Majority mudah cukup Di diorang get Okay so it's a political will kalau ahli politik mau buat boleh buat senang and pindahan atau onergi and what I what the idea is is I think any any uh, system yang ada macam uh, a stepping stone like council uh, system yang dilantik now for for now is okay is good let's start but it cannot stop there that is what we are saying and it shouldn't stop there it must progress. And we can do it, and where there is a way, there is uh, where there is a will, there is a way. We can start in KL, kalau tak, start in Kuantan. Start in Terengganu, it doesn't matter where you start. Right? This shouldn't be something that talking about who runs what, pass ke, PN ke, you know? So that is um, how it goes. And, so my main question is, is soalnya bukan, bukan whether rakyat ni sempurna tak untuk kita bagi mandat kepada rakyat. It is The soal is nanya, kita ni percaya tak yang rakyat Malaysia ni boleh membuat keputusan yang baik? And I think that matters a lot. Thank you.